Sekalipun juga manusia yang membeli kucing, bukan ceri kucing. So anda kata, alah ni macam cari orang atas ke? Teman-teman, anda bukan cari orang tau, tapi orang cari produk. Betul tak tu? Orang cari peluang tak? Tu sebenarnya orang cari peluang. Kita sediakan peluang. Word of mouth marketing. Wom tadi tu. Pada yang kiri kanan dalam, wom. Apa nak? Wom. Word of mouth marketing.